Halo, wow, apa ini? Story mode. Battle offline. Siapa nih? Tunggu abis tengok aja. Abis tengok aja game apa. Boleh main. Boleh main dua orang. Tiga orang, jom. Nah. Cuba habis tekan. Tunggu jap. Tunggu kejap lah. Tengok. Tunggu jap, habis tengok. Players. What? Boleh main dua orang je. Main dua orang je. Boleh main dua orang je. Wait. Why cannot? Let's begin. Boleh gerak tak? Cuba gerak. Boleh. No. Kenapa tak boleh? Ah, boleh dah. Okay. Tunggu jap. Api kat sini. Nah, tekan X. Okay, boleh pilih nak kalah apa. Wait, mula. Pilih dulu kalah apa. Hey! Pilih kalah apa. Bukan, ni pilih dulu. Wow. I got sayaps. I'm Brock. Nak black? Black. Kenapa? Ini. Pilih lah mana color apa nak. Lebih warna hitam. Nak hitam juga? Di sini. Nah, dia mana? X. Yeah. White versus black. Yeah. Green Louis. Macam mana ni? How to play? Ah. Tekan bulat. Ah, yes. Bulat. Yes. Yeah. I win. Okay, bagi arah pula. Tukar-tukarlah. Ah, bagi okay, mata. Dah susah lah game ni. Bukan senang. Tekan bulat. And then you run. Tekan bulat betul lari. Yeah, I win. Agak pula. Sekejap. Tukar. Habis melaju. Kenapa habis melaju? Okay, one more time.
I'm blue. X. Cepatlah. Revenge card. I see. Tekan bulat bom. Run guys. Oh, one more time. Tunggulah, tunggu arah kalah. Habis pula. No. Dah habis dah. Nani nak try Ani. Wow. Pakai X. Tekan X lah. Punch a bomb. What's a Louis? Oh, the rabbit. Okay. You need to run away. Yes, run away like that. Yeah. Ah, dang. Sebaik. Hahaha. Jangan mengarut-ngarut. Ayo, oh. Oh no, Hafiz. Oh no, Hafiz. Arah pula. Kenalah. Dah kalah kenalah switch. Tu kejap je arah kejap je main. Arah lus. Arah lus. Lagi baca api. Kalau kita buat
Betul. Jom. Beli jalan Oke, pilih. Yellow. Blade. I don't know. Just play. Oh, ni makan. Makan nasi. How to play this? I don't know how to play this. What is this? What are we playing? I don't know what's up. I don't know what is this. Why are we playing right here? I don't understand this. Ah! I also don't see myself. What is this? One more time. Grand Prix. Battle 64. Habis pula. Eh, tunggulah kejap. Habis pula lah. Habis pula. Okey, habis pula. Yes, go. Dia warna green. Tak ada boleh. Tak ada boleh. Tak ada warna green juga.
Dia juga dia warna hitam. Nah, green. Cepatlah. X. Let's go. What? How? Oh, dia. Yeah, I win. I need to kill you, baby. Belum lagi. Hey, you still alive? Why? Oh yeah. Oh no. Ha! Yahoo! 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 I win again! Tunggu kejap. Aduh. Akit. Dah, arah pula. Dah habis. Last one.
Ya. Yeah. Oh, what is this? Oh no. I win. Oh dang. Be careful. I'm going to kill you now. Jangan bising. Bukan Abi. Abi, apa mana? Tu, yang biru. Okey. Abi, okey. Apa? Arab yang itu. Oh, I'm dead. Bayar untuk dead. I got a friend. Api pula. Bunggulah. Ah, dang. You will die. Tunggu. Belum lagi. Kita belum habis lagi. You're the father. Hey, I'm dead. You are disturbing my rhythm. Tunggu jap. Where is my daughter? I want to bomb my daughter. Allah. Good job, my daughter. Good job. Tu pegang ke
kedua saat je tak boleh. Sibuk apanya? Tak payah mandilah, tak payah, tak nak mandi pun. Yeah, I got a rabbit. Ikut apa? Anak pergi surau? Anak sulat? Pergi surau pasal cicak. Salat cicak? Good. Nice job, baby. Oh, I found my daughter. Ha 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 ha. Hey, this is a game, okay? This is a game. This is a game. Habis pula. Okay, next. Yellow. X. I become a girl lah. Yeah. Ke X. Abi nak mana? Abi. Eh? Macam Abi? Solara. Cepatlah. X. Tak nak main bagi Abi. Ambil kat Hafiz. Ambil kat Hafiz. Tak nak main. Bulat. Bagi Anik. Ni Hafiz bawah tu. Run away. Yay! I win! Apa? Abi win juga? Bagus. Tunggu jap. Solat dulu. Sekejap. Ara, solat dulu. No. I can kick ball now. I pun tak ingat. Square kot. Oh, I can punch ball now. Square. I would punch the ball to my son. Yeah! I win again. Aduh. Ara, mandi. Solat.
Habis the rabbit. Yeah. Oh, I'm so fast. Whoa. I'm dead. Sorry rabbit. Yeah, I still win. Aduh. Sakit. Tak sihat. Who's that? I don't know an animal named Okapi. Hey! Bukan! Dia macam zebra. Dia macam zebra tapi dia bukan zebra atau giraffe. Dia pintang macam biru. Dia what? Skin macam... dia punya skin brown dengan white. What? I'm closing to my son. I win again. Last one. Solat dulu. That's correct. Bagi ya, Ani. Yeah, we. Yeah. Bagi Ani. Ada habis dah. Habis dah win. Jangan baling. Mahal ni. 300 ringgit. Let's go, baby girl. X. Let's go. Okay. Oh no. What is this? What is this nonsense? Dang. Oh no. Oh nice. I'm killing my son now. Come here. Come to daddy. Yes, you can. Tak sampai lah ni.
Vampires. You need to learn more. Get good. Pergi mandi jap. Pergi solat jap. No! Bagi arah, bagi. Dah habis dah. Saya dah habis. Dah habis dah. Pergi bagi solat jap. Sambung. Nah. Amburak. Tak boleh. Minat lalu lah. Minat lalu. Cepatlah. Commentator. Okay, sorry. You will die. No. You will die. Kenapa tak boleh? Macam mana Abi nak menang kalau tak boleh balik? Okay, one more time. No nangis. Nangis, nangis dalam bilik. Like a baby. Like a baby. In the room. Kalau nangis saya pergi surau. Apa dia? That's the game. You need to bomb each other. Good child. Tak nak main, tak nak main bagi Anik. Eh, Ara tak nak main ni. You want to what? You don't want to play? Give to Anik. Anik solat dulu. Dah. Okay, very nice. Cepatnya. Yelah, solat tak lama pun. Cepat 10 minit lah. Let's see, let me crush Ara. Let me show her how cruel is the world. You kill yourself. Tunggu. Ada dua lagi. Two room around. Ada? Yang kecil. Oh.
Hi, hi, daughter. Last one, last one. Hey, do you know what's the purpose of this game? To bomb your father. You need to bomb your father. Cannot be a good child. Coming for you. I'm coming for you now. Where you want to run? Where you want to run? Yeah. Dah, lagi Anik pula. Anik, Anik will revenge you. Eh, Anik will revenge you. Maga, this is game where you bomb each other. Nak main game ni. Kasih sayang. Cium-cium, cium abis. You see, I will bomb your brother to death. X, Ani, X. Ah, Ani, Aqua. Oh. Black and white, let's go. Hi, my son. How are you doing? You think you can escape? Haha. Let's go. Miscalculation there. It's okay. It's a draw now. Aninya nggak gaduh. You got distracted. Oh no, why? What happened? Dah salah, nak main lagi? Tak yalah, kau nangis. Ha ha ha!
I'm going to die. Si baik. Again. Tunggulah. Again? I forgot I had a cruise. Nah, api main api, api nak solat. Tunggulah api pilihkan. Tepi. Nah, kalah apa? Kalah apa? Kalau Ani. Kalau red lah. Abi, kalau red, kalau red. Abi nak komputer. Ai batu. Tak apalah. Komputer. Ani. Oh. Ala ala. Yeah, come on, Tartar. Habis sekolah apa? Ani, habis sekolah apa? Merah kan? I don't know.